So basically cikgu dah cover atas-atas ni kelas, integrate yang basic ni lah semua, integrate macam nak integrate constant, nak integrate power. Then cikgu dah cover sikit how to integrate exponent dan juga one over something, one over a function. Okay, one over any function lah, linear function. So akan dapat ln. Okay, so cikgu dah cover ni. Okay ni, cikgu pergi ni sikit. Basically subtopik ni awak tak perlu risau yang ni, sebab ni sebenarnya senang untuk kita selesaikan menggunakan method substitution. Method substitution dekat bawah ni, ini method substitution dan integration by parts. Ada dua method ni, nanti kita akan cover. Mungkin tak sempat hari ni, tak apalah. Okay, so sebenarnya yang ini senang, lagi senang kalau awak nampak lah kalau menggunakan dua method tu. Tapi tak ada masalah, cikgu terangkan juga ini ialah ada dua pattern ni yang bila mana awak nampak pattern tu, kalau sesuai boleh dapat jawapan terus. Contohnya kita recall balik, bila mana kita differentiate ln, differentiate ln, awak ingat tak bila nak differentiate ln kita akan buat satu per function tu. Lepas tu kita differentiate balik function tersebut kan. Ingat lagi tak ni? Differentiation. Ingat? Ingat cikgu. Okay, so that's why bila mana kita nak integrate, contoh kan differentiate and integration ni dia ialah apa, ada kaitan kan. Kalau kita differentiate ni dapat something, integrate benda tu dapat balik yang kita differentiate tadi. So bila mana ni ialah differentiation dapat jawapan ni, so of course bila mana kita nak integrate benda ni, kita akan dapat jawapan yang ni. That's why bila mana awak nampak ada pattern yang bawah tu function, jawapan yang atas tu ialah hasil differentiate function tersebut, awak betul dapat jawapan dia ialah ln. Nah, itu konsep dia lah. So kalau tengok example 9 ni kan, kalau tengok balik semua example 9 ni, cuba awak observe kan, bawah ni ada satu function x square minus 6. Kalau awak differentiate x square minus 6, awak akan dapat 2x kan. So jawapan ni terus awak akan dapat ln x square minus 6 plus c. Sebab dia guna pattern yang ni lah, this one, pattern yang ni. Okay, sama juga dengan ni, kalau observe yang ni ialah x cube plus x cube plus x. Kalau awak differentiate x cube plus x, awak akan dapat 3x square plus 1. So jawapan ni semua ialah sama dengan ln x cube plus x plus c. Dia menggunakan statement yang ni. Okay, sama juga dengan exponent. Kalau awak masih ingat differentiate exponent, kita akan salin benda yang sama dan kita differentiate power dia kan. So of course kalau awak nampak ada pattern yang bila differentiate power dia tulis kat sini, jawapan dia ialah exponent benda tersebut. Contohnya lah bila mana awak differentiate yang ni, awak akan dapat jawapan yang ni. So contoh example 10 ni kan, kalau awak tengok, kalau awak differentiate power ni, awak akan dapat 2x plus 1 kan. Ini ialah 2x plus 1. So nanti jawapan ni ialah e x square plus x plus c. Sama juga dengan yang ni, bila awak tengok power ni, awak differentiate, awak akan dapat 2x plus 1. So ni jawapan ni kan. Okay, so nanti hasil differentiate semua term ni ialah e x square plus x minus 2 plus c. Okay, cikgu just terangkan sahaja pattern ni in case lah kalau awak tiba-tiba teringat. Tapi mungkin awak terlepas pandang dua-dua maklumat ni kan, jangan risau. Nanti bila mana kita belajar substitution, awak akan dapat jawab benda-benda ni lah menggunakan method substitution. Okay, so ini ada dua pattern yang formula lah, dua general formula yang boleh kita pakai bila mana, kalau bila mana awak nampak sesuai lah. Okay, okay, so ini that's why ada soalan nombor 3 yang cikgu kata tinggalkan dulu tu. Kebanyakannya pattern macam ni lah, dua ni. Okay, okay, nanti bila kita belajar substitution, cikgu akan pergi semula soalan-soalan ni nanti. Kita akan tengok lah nak selesaikan cara kiraan tanpa menghafal formula ni. Okay, so hari ni cikgu nak fokus pada integration. So harap kita dapat habiskan integration trigo. Bukan integration the whole topic, integration trigo sahaja. Okay, so dalam integrate trigo ni kelas, ada tiga benda yang awak perlu tahulah. So sebelum tu kita pergi differentiate dulu. Kalau awak masih ingat, bila kita differentiate sine something, kita akan dapat cos something kan. Tapi kita akan differentiate baik dalam ni, dapat A kat depan. Ini differentiation. Kalau kita differentiate cos something, kita akan dapat negative sine something, differentiate baik dalam, dapat kat sini. Kan, differentiate cos negatif. Kalau differentiate tangent, kita akan dapat secant square. Differentiate dalam, letak kat sini. Okay, ni differentiation.
So bila mana integration, dia reverse process lah kan. So maksudnya, kalau kita integrate cos, kita akan dapat sin, tengok ni, dapat sin AX plus B ni. Then kita kena over E. Over E. So kesimpulannya, bila mana differentiation, kita bila mana dia konsep sama, kita kena differentiate dekat juga dalam ni. Tapi kalau differentiation, kita letak dekat depan. Kalau integration, letak kat mana? Kat bawah. Okay. Tengok ni pula. Kalau lah differentiate cos yang dapat negative sign kan? Tapi bila mana integration, integrate sign yang dapat negative cos. So negative cos, tapi at last angle tak mana? Tak bawah. Okay. So integrate secant square dapat tangent. Differentiate ni tak kat bawah. Okay. So tiga ni awak kena hafal. Integrate cos ialah sin, integrate sin ialah negative cos, integrate secant square tangent. Secant square tangent, sin negative cos, cos sin. Okay, kita cuba soalan example one. Okay. So kita pergi example one. So example one, dia kata the integral of sin. Kalau ada soalan terus tanya, sin 3x dx. Okay, so tengok pattern soalan, sin something. Awak boleh integrate direct kalau dia ialah sin something, cos something, secant squared something. Tiga tu je boleh direct. Ingat eh. Sin something, cos something, secant squared something. Okay, so ni jawapannya apa? Okay, integrate sin ialah negative cos kan? So negative cos, ni kan kena sama. So letak 3x. Ingat apa-apa pun dia mesti sama. Mana mungkinlah awak nak integrate sin 3x dapat jawapan cos x. Kan macam pelik tu. Okay, so ni mesti 3x juga. Tapi satu lagi benda jangan tinggal, differentiate dalam ni per 3. Then plus C lah. Plus C. Okay. Sebab selalunya kan awak letak differentiate tu dekat kalau konsep differentiation kita letak kat depan kan. Tapi boleh integrate kat bawah. Okay, kita try pula soalan B. Okay. So the integral of cos 5 minus 3x dx. Okay. Cos. Integrate cos ialah sin. So apa jawapan dia? So kita akan dapat jawapan dia ialah sin, angle kena sama, 5 minus 3x. Jangan lupa apa, differentiate dalam ni dapat negative 3. Then letak apa? Plus C. Okay. Ataupun awak nak buat ni pun boleh. Katakan nak tulis macam ni pun boleh. Negative 1 per 3 sin 5 minus 3x plus C. Pun boleh, ni sama maksud. Sama maksud. Yang tak sama macam ni. Okay. Kalau awak tulis macam ni salah. Kalau you tulis contoh negative sin 5 tolak 3x per 3 plus C. Ni salah. Sebab 3 ni dia bukan patut berada di dalam sin ni. 3 ni patut berada di bawah semua ni. So cara tulis kena betul lah. Kalau ni salah. Yang ni betul, yang ni betul. Okey, cikgu bagi masa awak buat 2 minit soalan C dengan D ni. Okey, 2 minit. Try sekejap. 1 minit pun cukup kot ni. Secant squared dengan cos 2x plus 3. Okey, cepat try. Satu minit. Okay, so satu minit dah berlalu. Macam mana boleh tak? Selalu pelajar kan, cikgu perasan lah kan. Bila nampak je trigger ni diorang takut. Sebenarnya trigger ni sama je macam yang lain. Cuma dia ada, dia punya sendirilah. Kalau sin itu cos, macam tu kan. So kita tengok soalan C ni kan. So dia ada 3 secant square 2x plus pi dx. Okay, 3 is a constant. Kalau constant kita memang boleh keluarkan je lah. Kalau awak rasa dia mengacau, awak kan keluarkan daripada simbol integral tu. Tapi tak keluar pun tak apa kelas, tak ada masalah. Kalau dah nampak, awak tak payah buat step ni pun tak apa.
Okay, so 3 boleh stay. Sekarang fokus pada secant square. Integrate secant square ialah tangent. So buat dekat sini tangent. Ni kena sama. Jangan lupa satu step lagi yang terakhir, differentiate dalam per 2. Then you can letak apa sini plus C. Okay, ataupun nak tulis macam ni pun boleh. 3 per 2 tangent 2x plus pi plus C. Ha, sama maksud. Okay, so D satu lagi last soalan untuk ni. So you ada the integral of cos 2x over 3dx. Okay, so integrate cos ialah sine eh. Jangan tersilap dengan differentiate. Differentiate cos negatif. Ha, tapi integrate cos tak ada negatif. So integrate cos ialah sine, angle kena sama. Differentiate dalam dapat 2 per 3. Kan, differentiate dalam dapat 2 per 3. Ha, dia ada cara mudah. Kalau tak nak buat 2 per 3 macam ni, kan, awak boleh terus buat macam ni. 3 per 2. Ha, boleh. Then plus C. Okay, cikgu ulang balik. Integrate cos ialah sine. So awak boleh buat sine 2x per 3. Right. Next step kita kena differentiate dalam ni kan. Differentiate dalam ni ialah 2 per 3. Andai kata awak rasa confused buat 2 per 3 macam ni. You dah faham konsep kan? You boleh terus skip buat apa sini? 3 per 2. Then plus C. Yelah, tu, kalau nak tulis lagi sekali dia boleh macam ni lah. 3 per 2 sin 2x per 3 plus C. Pun boleh. Okay. So ini ialah konsep integrate yang direct. So ni buat sendiri. Cuba tinggalkan kat ubat latihan DIY ni. Okay. Sekarang awak kena jelas kan cikgu cakap tadi kan. Nak integrate trigo ni yang direct 3 benda ni je. Cos something, sin something, secant squared something. Macam mana pula kalau tiba-tiba soalan tu bagi macam pattern-pattern macam ni kelas. Ni. Dia combinekan banyak benda kan. Macam lepas tu tiba-tiba ada power pula. Macam mana kita nak buat? Okay, kita tengok eh. Dalam trigo, dalam integrate trigo dia tak ada konsep macam power contoh macam tu. Contohnya for example kalau awak nak integrate, cikgu tunjuk sikit eh. Kalau awak nak integrate for example 2x tambah 5 kuasa 6 katakan. Integrate eh. So macam mana kita buat nak integrate ni? Saling benda yang sama. Lepas tu power ni tambah 1 kan. Jadi 7 per 7. Lepas tu awak akan differentiate dalam dapat 2 right. Lepas tu awak plus C. Kan ingat tak ni? Okay. Ni darab lah dapat 14. Okay, so ni konsep integration kalau melibatkan linear function lah. Yang power ni kan. Tapi bila mana awak ada contoh soalan itu sin square x for example. Trigo. Trigo dia tak ada konsep macam ni kelas. Dia tak ada konsep bahagi 3 per 3 differentiate cos. Tak ada. Trigo tak ada konsep ni. Tak boleh pakai konsep yang ni. Okay. Kita kena guna identities. Okay, cikgu ulang kan. Dalam nak integrate trigo, dia tak boleh yang kalau power ni kita guna konsep plus 1, tak ada. Tak ada konsep plus 1 untuk trigo. Kita kena apply identities. Okay, cikgu akan ajar kat sini. So, cikgu recall balik. Yang boleh integrate direct, 3 ni sahaja. Cos something, sin something, secant squared something. Secant squared ni special sebab dia datang daripada tangent. Okay. Okay. So kita pergi soalan yang ni. Okay. Dia akan bagi awak formula lah. Yang ni je lah yang dia bagi. Yang kena hafal, kena hafal lah eh. Ada beberapa yang kena hafal kan. Ni tak bagi lah sini ni. Tangent ni basic. Ni pun tak bagi ni. Okay, tak apa. Nanti cikgu nak exam, cikgu akan bagi senarai formula lah. Okay, so this one. Cuba tengok eh. Soalan pertama. You ada tangent x cos x. Cikgu kecilkan sikit yang tu. So you ada soalan pertama dia bagi. Integrate tangent x cos x dx. Okay, observe. Awak nampak tangent ni kita boleh simplify. Tangent ialah sin per cos kan. So ni akan jadi the integral of sin x per cos x darab dengan cos x dx. Dan you boleh simplify yang ni sama dengan sin x dx. Okay, tengok. Selagi cikgu belum lakukan proses integration, simbol integral dengan dx ni masih ada. Tolong betul-betul faham konsep ni. Ini satu integrate pun tak buat lagi ni. Cikgu tengah buat apa ni? Cikgu tengah tukarkan bentuk-bentuk ni. Bentuk function ni. Daripada tangent cos kepada sin x. Okay, last step baru kita integrate. Tengok pattern sin something. Sin something boleh integrate direct.
integrate sign dapat apa? Okay, tengok. Integrate sign dapat negative cos. So, ni lah negative cos x. Differentiate x dapat 1. Tak payah tulis pun tak apa. Plus c. Ini jawapan yang pertama. Okay. Recall balik yang boleh direct ialah sin something, cos something, secant squared something. Okay, so ni yang pertama. Okay, yang kedua. Dia bagi sin x, cos x. Okay, tengok dia bagi sin x, cos x. Okay, kita tengok B eh. So, ni A. Ni B. B dia bagi sin x, cos x, dx. Okay, tengok sin x, cos x. Awak nak buat konsep apa ni kan? Nak tukar sin tak boleh, nak tukar cos pun tak boleh dah. Tapi there is one formula, sin x, cos x. Kalau tengok dekat standard formula, sin x, cos x ialah benda ni. Ni, ni ialah sin x, cos x. Tengok ni. Ni ialah sin x, cos x. So kita bertukarkan sin x, cos x kepada sin 2x per 2. Okay, sin 2x per 2. So, yang ni tadi cikgu tukarkan dia kepada sin 2x per 2 dx. Okay. Dia datang daripada mana? Datang daripada formula yang ni. Daripada formula sin 2x sama dengan 2 sin x cos x. Cikgu jadikan ni as a subject. Ni buat turun. Dapatlah yang ni. Okay. So, adakah proses integration telah berlaku? Tidak, belum berlaku lagi. Cikgu tengah tukar je identiti ni. Tengok, masih ada simbol integral dan dx. Masih ada simbol tu. Okay. So, sekarang baru kita integrate. Sebab tengok, pattern dia sin something. Kalau sin something, boleh teruskan proses. So, kalau awak rasa ni confused, awak boleh keluarkan 1 over 2. Sebab 1 over 2 tu ialah constant. Macam ni. Tak keluar pun tak apa. Kalau dah nampak, awak boleh buat direct. So ini kita akan dapat 1 per 2, okay, di integrate sin 2x. Integrate sin ialah negative cos. So negative cos 2x. Jangan lupa buat apa? Differentiate 2x tu dapat 2. Lepas tu last sekali kita perlu ada plus c. So jawapan akhir ialah negative cos 2x over 4 plus c. Ataupun nak buat negative 1 per 4 cos 2x pun boleh. Okay, kita nampak dua contoh kat sini. Satu tangent x cos x. Kalau tangent kita bertukar kepada sin over cos. Kalau sin x cos x, ada satu identiti yang kita boleh pakai. Ini. Okay, so ni dua example. Kita try lagi yang lain. Okay, example 3 pula. Okay, C ni 3 sin 2x cos 2x. Okay, kita try C pula. Cuba kat sini lah. Okay, kat sini. Okay, so soalan C dia bagi integral 3 sin 2x cos 2x dx. Betul ke? Sin 2x cos 2x. Okay. Kalau soalan ni kelas. Sin 2x cos 2x dx. So, bila awak nampak sin dengan cos dan bila orang nampak ada sin dengan cos. Sebab tak perasan pula dia punya apa ni, angle ni sama kan. Dia punya dalam tu sama kan, 2x 2x. Mesti kita boleh menggunakan formula sin 2x ni. Okey, macam mana? Cikgu tunjukkan contoh kan. Formula dia bagi ialah sin 2x sama dengan 2 sin x cos x. Ni identiti yang awak ada. Masalah sekarang, ini x. Ini x kan? Macam nak jadikan dia 2x? Kita pernah belajar ni dulu kan masa topiknya trigo. Kalau nak tukar angle sahaja kan. So maksudnya kita kena darabkan 2 dekat setiap angle ni lah. Jadi yang baru dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi yang baru ialah darab 2, darab 2 ni pun darab 2 kan. So kita akan dapat sin 4x sama dengan yang ni kena darab tak kelas 2 ni? Tak ya. Tak ya. Okay, good. Tak payah eh. So, 2 stay. Darab 2. Sin 2x cos 2x. Okay, dah awak dah nampak dah pattern dia ni ada. Sin 2x cos 2x.
So maksudnya sekarang sin 2x cos 2x ialah apa? Sin 2x cos 2x ialah 1 per 2 sin 4x. So awak akan tukarkan ini kepada 1 per 2 sin 4x. 3 ni macam mana? Ah, tak apa, jangan risau. Kita keluarkan 3 dulu. Kalau ada gangguan macam, eh apa 3 ni kan? Sebab dia darab. Bila darab boleh keluar. Ingat balik, cikgu dah bagi contoh kfx. Kalau constant yang darab dengan any function, k ni boleh keluar. Ini k boleh keluar. Kalau ini function, contoh any function gx, ni tak boleh keluar lah. Yang boleh keluar daripada boundary integral ni hanyalah constant sahaja. K constant boleh keluar. So anda katalah 3 ni awak rasa macam confused kan, awak keluarkan dia. So 3 kat luar ni, cikgu buat step by step ni kelas. Ada benda yang awak dah boleh skip lah kalau dah nampak kan. Nampak ni? Nah, so cikgu akan gantikan yang ni dengan yang ni. Okay, so kita masukkan. So cikgu gantikan. So ni ialah 1 per 2 sin 4x dx. Tengok. Dekat step yang cikgu tengah buat semua ni kan, tak ada langsung proses integration yang berlaku. Tak ada pun. That's why simbol ni semua dia stay je. Cikgu tak boleh hilangkan pun simbol-simbol ni sebab dia melambangkan belum ada proses integration yang berlaku pun. Cikgu sekarang tengah sibuk buat apa? Nak tukar benda ni ha? Nak tukar statement-statement ni. Macam ni. So sampai dekat step ni awak nampak awak dah ada satu trigger yang sign something. Okay, kalau sign something boleh integrate terus. So maksud sekarang, okay, 3/2 ni constant kan? Cikgu tak kat luar eh. Awak bayangkan cikgu dah tak luar interval lah. Luar integral eh. 3/2. Okay, focus integrate sin 4x. Integrate sin tadi ialah negative cos kan? So jangan lupa bracket. Negative cos 4x. Integrate 4x ialah 4. Dia letak pasti kat sini. So jawapan akhir ialah negative cos 4x. Negative 3 cos 4x divide by 8 plus C. Ini, ataupun nak buat ni pun boleh. Dia tak salahkan. Cos 4x plus C. Ni sama ke lah maksud dia. Boleh tak so far 3 example ni? Kalau ada tangent cos, sin cos, sin cos. Boleh cikgu. Boleh. Cikgu dia lain sikit lah. Dia lain sikit. Okay. Okay, tapi yang penting awak faham konsep dia yang boleh direct 3 ni je. Tu awak pegang. Kalau tak nampak 3 ni, awak kena tukar sesuatu lah maksudnya. Tengok formula. Okay, kita teruskan lagi. Cikgu habiskan trigger je lah hari ni. So awak boleh hadam trigger. Nanti boleh kita masuk substitution. Okay, D pula. Kita tengok soalan D kan. Okay, soalan D dia bagi the integral of 2 over cos square 2x dx. Okay, ni soalan D. 2 cos square 2x dx. Okay. Awak tahu integrate direct kalau 3 je. Cos something, sin something, secant square something. Ni awak boleh buat direct. Sentiasa recall benda tu. 3 ni boleh buat direct. Maksudnya direct apa tu, maksudnya apa? Direct tu maksud dapat jawapan terus lah. Okay. Tapi ni tiba-tiba pula ada cos yang kuasa. Cos kuasa tak boleh direct. Tak ada pun kuasa kat sini. Tak boleh nak dapat jawapan terus lah. Okay, cuba fikir nak buat apa ni. Apa awak terfikir kalau cos square 2x? Awak cuba keluarkan 2 dulu. Okay, cuba dah keluarkan 2 nak bagi nampak jelas sikit kan. So sebenarnya 1 per cos square 2x ialah secant square. Kan 1 per cos square x. Cos square x ialah secant square x. Kan? So kalau lah angle dia 2 kat sini. So ni pun 2 lah. Tu je maksud dia. So sekarang ini ialah sama juga dengan 2 secant square 2x dx. Ini masih belum integrate pun sebab cikgu hanya tengah tukar 1 per cos square 2x itu kepada secant square 2x. Okay, masih belum berlaku apa-apa proses integration. Okay, sekarang cikgu dah nampak pattern dia ada secant square, boleh dapat jawapan. So kita teruskanlah.
Jadi 2. Integrate secant square to x ialah tangent. Ingat, integrate secant square tangent. Dalam kotak ni. Mana tadi? Ha, yang 3 ni. Integrate secant square tangent. Okay, so kita pun buat kat sini. So jawapan dia ialah tangent 2x. Jangan lupa differentiate 2x tu per 2 dan plus c. So boleh simplify lah. Dapatlah jawapan tangent 2x plus c. Okay, so ini ialah soalan D. Boleh? Boleh, cikgu. Boleh, cikgu. Boleh. Okay. Okay, boleh. Next. Okay, next. Tangent square pula. Ha, okay. Tangent square x. Tunjuk kat sini lah bagi nampak formula. Soalnya ada formula kat sini kan. Okay. So tangent square. Tu tengok nak guna apa tangent square ni kelas. Tangent square. Awak tahu integrate kalau cos something, sin something and secant square something. Tangent square something tak ada dalam kita punya pilihan pun. So kita kena guna identities lah. So tengok tak, nampak tak tangent square something kat sini? Mana tangent square something yang kita boleh pakai dapat jawapan lah? Yang D tu cikgu. Di tangent square ialah secant square minus 1. Secant square boleh integrate. Ha, settle masalah. Macam tu je kan. Okay. So tangent square plus 1 secant square. Cuba kat sini kan. Kat sini lah. Okay. E. Soalan bagi tangent square x. X ke di, x kan tangent square x. Okay. Tangent square x. Masalahnya tak boleh nak buat pun nak. Ingat eh, dia tak ada konsep per tiga, kasa tiga per tiga tau, tak ada tau. Figure dia lain sikit. So nampak satu formula tadi kan. Tangent square x plus 1 sama dengan secant square x. Jadi kalau ni as a subject, awak akan dapat tangent square x sama dengan secant square x minus 1. So sekarang dia akan jadi secant square x minus 1 dx. So cikgu ulang berentah kali keberapa ni tak tahu. Ini belum berlaku proses integration pun. Ini tengah tukar identities. Sebab apa beri nak tukar? Sebab tak tahu nak integrate ni macam mana. Ha, ni boleh integrate. Jadi kita akan buat proses integration. So integrate secant square x ialah tangent x. Differential x dapat 1, tak ada pun tak apa. Integrate 1, tolak-tolak. Integrate 1 ialah x. Tak, lepas tu letaklah plus c. Macam tu. Dah siap. Okay, cikgu buat soalan lain eh. Katakan cikgu nak suruh awak integrate tangent square 2x. Macam mana tangent square 2x? So, tak ada masalah. Kalau tangent square 2x maksudnya awak kena tukarlah semua angle jadi 2x. So, dia akan jadi tangent square 2x sama dengan secant square 2x minus 1. Ingat yang berubah hanya angle tau, jangan ubah nombor dia. So sekarang cikgu akan ubah ni kepada tangent square 2x ialah secant square 2x minus 1 dx. So how to integrate this one? Integrate secant square ialah tangent. So tangent ini 2x. Dia mesti benda yang sama lah. So jangan lupa differentiate dalam tu letak kat bawah. Lepas tu tolak x plus c. Siap. Okay, ini kalau tangent square. Tangent square kita boleh guna ni lah. Okay, sikit lagi nak habis. E dah sudah. Mana? F pula, cos square. Okay, cos square. Okay, agak-agak cos square nak guna formula yang mana? Cuba tengok cos square. Pilih. Sekarang kita tengah buat soalan F ni, cos square. Which one kalau cos square? Yang sesuai lah, yang paling sesuai sekali. Cikgu nampak ada cos square dekat dua formula. C dengan C. E. Ha, nak guna mana? Ya, kalau C. Kita guna C, tengok eh. Kalau kita guna C, kita akan ada. Okay, kalau jadikan ni as a subject, kita akan dapat. Kalau kita guna C kan. Kita akan dapat 1 tolak sin square kan. So 1 tolak sin square x. Awak tahu ke integrate sin square apa? Tak. Tak tahu. Kita tahu tiga je. Kita tahu apa? Kita tahu integrate sin something, cos something
and secant squared something. Tiga tu memang confirm dapat jawapan terus. Tapi bila mana kita tukar kepada formula yang ni, formula ni, tak berapa sesuai lah. Sebab apa? Tak membantu kita pun. Kita tambah masalah lagi. Kena cari pula apa sin square. So tak boleh lah. So cuba tengok apa pilihan lain yang ada. So tengok lagi. Pilihan lain ada kat sini. Satu lagi formula yang ni. Ni nampak. Satu lagi formula. Kita try guna formula E pula eh. So nampak tadi formula C tak membantu sangat kan. Sebabnya kita masih ada square tu. Tak boleh. Kita tahu buat kalau sin something, cos something, secant squared something. So bila mana C tak membantu, kita cuba guna pula formula E lah. Okay, cuba buat kat bawah ni je lah. So formula E ni ialah cos 2x sama dengan 2 cos square x minus 1, right? Okay. Sekarang cikgu tengah nak fokus selesaikan jawapan untuk ni, this one. Cos square x ni. Cos square x ni. So cikgu cuba jadikan ni as a subject. So cara dia kita pindah-pindah lah kan. So 2 cos square x sama dengan, bawa ke sana, cos 2x plus 1. So cos square x sama dengan cos 2x plus 1 divide by 2 lah. Ataupun 1 over 2 daratkan dengan semua ni. Okay ni. So bila kalau cikgu tukarkan cos square x ni dalam bentuk ni, kita boleh dapat jawapan. Kenapa? Sebab ni ialah cos something. Cos something, okay, boleh buat. So apa perlu kita buat? Kita akan tukarkan instead of cos square x ni, cikgu akan tukar dia kepada cos 2x plus 1 over 2 dx. This is, sebenarnya yang ni ialah 1 over 2 eh, yang ni 1 over 2 ni, 1 over 2 this one. So cikgu boleh keluarkan lah kalau rasa dia mengganggu. So kita keluarkan dia 1 over 2 kat luar. So awak nampak lebih mudah lah. Nampak? So, okay, kita selesaikan. Bila mana awak keluarkan constant tu, dia membawa maksud awak akan faham bahawa ini constant ni terlibat dekat sini, terlibat juga dekat sini tau. Then boleh keluarkan. Jelaskan sebab dia darab. Dia mesti constant darab dengan function. So, inilah satu function. Inilah sekali darabkan dengan 1 over 2. Okay, cikgu. Cikgu kan terangkan ni sebab cikgu perasan setiap tahun akan ada pelajar yang confused pasal keluarkan constant ni. Ni dia macam ni sebenarnya. So, ni memang boleh keluarkan lah. Okay, ni memang boleh keluarkan. Dia terlibat dengan satu function cos 2x plus 1 tu. Okay, so kita integrate. Jangan lupa buat bracket sebab satu paduan terlibat dekat semua ni. Okay, so integrate cos 2x. Integrate cos 2x ialah sin, tak ada negatif kan, sin 2x. Jangan lupa divide by 2. Integrate 1 ialah x. Tutup, letak plus C. Jawapan ialah plus C. Ada yang kata boleh ke? Okey, contoh nak faham tadi kan? Okey, kalau you tak plus C kat sini, contoh ada nak letak plus C kat sini kan? Tak ada masalah pun sebab 1 over 2 ni ialah constant. 1 over 2 constant, C pun constant. That's why cikgu conclude dia dapat C kat sini. Terus dia buat plus C kat sini. Okey. Okey, so kalau sin square, okey tengok formula tak sin square. Oops. Okey, mana nampak ke ada apa-apa formula yang sin square? Nak pilih formula mana kalau sin square? Formula F. Yes, F. F sesuai. C tak berapa sesuai sebab kalau kita jadikan dia sin square as a subject, kita masih ada cos square ni. Cos square tak tahu nak integrate pun tak tahu. Kita kena tukar lagi. So better kita make yang ni lah, sin square ni. Sin ni pula. Sin square X ni. Okay, ni nanti awak buat. Nak bagi ingat kena buat sendiri. Okay, tangent square. Cikgu dah ajar tadi kan, kita boleh guna formula yang mana yang ada secant tadi. Tangent this one, kita boleh guna formula ni. Untuk soalan H boleh guna D eh. Boleh guna yang ni, D. Tapi dia 1 minus X macam mana? Tukar je lah, tukar ni kepada 1 minus X. Ni pun tukar kepada 1 minus X. Okay, tak ada masalah, you boleh tukar semua angle tu. So nanti boleh cuba yang ni. Ni pula cos square 4 minus 4X minus 1 ni. Macam mana kalau cos square 4x minus 1? Sama je. Boleh guna formula yang ni kelas. Boleh guna formula yang ni. Tukar apa? Tukar yang kat sini lah. Tukar yang ni. Tukar yang ni. Instead of x, awak jadikan dia apa? 4x minus 1. So maksudnya nanti yang ni pun, dia akan jadi 2 kali
4x minus 1. Nanti cuba. Okay, ha, banyak kena cuba ni. Nasib nak bagi ingat kan. G, H dengan I. Okay, so itu dah siap. Ni DIY. Kita boleh cuba lagi. Tengok ni eh. So yang pertama kan kalau dapat soalan macam ni, awak boleh bahagikan dulu tau. 2 bahagi cos X. This one. Yang ni. Cuba tunjuk soalan A. A ni macam menari kan. 2 tambah cos cube X bagi cos square X kan. Awak boleh pecahkan dia dulu. Tengok proses integration masih belum berlaku. Cuba pecahkan dulu. 2 cos square X tambah cos cube X per cos square X dx. Dia dah pecah macam ni, simplify dulu. Macam mana nak simplify ni? Simplify. So dia sama juga dengan integrate 2. 1 per cos square X ialah secant square X. Tambah dengan, kan ni kan boleh simplify lagi. Tambah cos X. Dan boleh integrate lah. Dapat jawapan. Okay, soalan cikgu. Boleh tak cikgu nak keluarkan 2 kat sini? Comment, comment. Macam tak YouTube pula. Ha, comment, boleh? Tak boleh. Tak boleh. Ni 2 dah. Sebab praktikan je yang ada 2. Tak boleh lah. Kalau nak keluarkan 2 juga boleh. Awak buat macam ni. In case kalau nak keluarkan 2 juga kan, awak buat macam ni. 2 secant square dx tambah. Awak kena pecahkan one by one. Baru awak nampak, awak faham. In case kalau awak nak juga keluarkan 2 kan, awak kena pecah macam ni lah. Buat one by one. Ni boleh. So kena faham tau, every year cikgu akan jumpa pelajar dia confused. Dia nak keluarkan sebab cikgu keluarkan constant kan. Semua constant dia nak keluarkan. So depend soalan lah, kalau awak tak nak pecahkan dia, constant tu untuk secant saja. Jangan keluar untuk cos pula. Okay, so ni salah, yang ni betul. Kalau tak pun boleh buat direct je terus dapat jawapan. Integrate je lah terus dapat jawapan. Okay, so itulah soalan A. Nanti habiskan, buat sendiri. Cikgu bagi hint-hint je. Kalau C ni pula, tengok. Ni tak sama. Tu yang pertama dah, awak nampak dah dia punya hint kat situ kan. So of course nak buat kena samakan dia. So nampak ni kita boleh tukar lah. Kita tukar ni kepada 2 sin X cos X. Nanti potong-potong dapat jawapan. Ni buat. Okay, cuba. Cuba dan cuba. Okay, last sekali ialah yang ini. Ini melibatkan factor formula. Ni nanti kita, minggu depan kita akan belajar dua ni lah. Okay, saya tuliskan by part. Okay now, factor formula. Okay, last subtopik untuk hari ni. Haa, ni formula dah. Awak dah nampak formula ni dekat topik 7. So, ini dia ada cos kali sin. Tengok, ini cos kali cos. Tak nak. Sin kali sin tak nak. Sin kali cos tak nak. Cos kali sin. Ha, ni kita nak tengok. Yang kita akan tengok. Cos kali sin. Tengok cos dengan sin. Okay. So kalau cos dengan sin, dia akan jadi apa? Tengok eh. Sorry. Cos 2x sin x dx. Okay. So kalau cos dengan sin. Terbalik. Yang bawah ni kan. Kalau cos dengan sin. 2 ni letak bawah ni. Kan. So kita akan dapat nanti ialah 1 per 2 ataupun cuba kat luar siap-siap sebab dia darab kan. Dia per 2 semua ni kan, buat ke bawah. Cuba kat luar siap-siap 1 per 2 dia akan jadi sin A tambah B. A mana? A yang ni, B yang ni. Okay. A tambah B maksudnya 3x tolak dengan sin A tolak B x. Dan boleh buat direct. Okay, ini kalau melibatkan factor formula. Factor formula maksudnya ni dia contoh yang ada. Cos cos, sin sin, sin cos, cos sin. Ni awak boleh pecahkan dia kepada tambah atau tolak. So boleh buat direct lah. Ni maksudnya apa? 1 per 2 bracket besar. Integrate sin ialah negative cos 3x divide by 3. Integrate sin pun negative cos. So negative cos x divide by 1 then plus C. Jadi simplify lah. Ni tambah tolak ditambah dan seterusnya. Okay. So ni pun boleh practice. Practice, practice dan practice. Macam cara nak buat? Okay.
kita tengok sikit. Ni kalau sin dengan cos. Okey, tengok. Cos tak nak, sin tak nak. Ah, sin cos ni dia. So kita akan tengok yang ni. Sin dengan cos. So ini ialah A, ini ialah B. Ha, cuba buat. Yang ni cos, yang ni sin. Okey, practice. Memang kena practice lah kelas. Kalau dengar dia macam ni memang tak dapat. So that's why cikgu bagi awak buat banyak ni. Integration memang kena buat latihan. Banyak sangat. Okay, so banyak soalan kena buat ni. Nanti buat, nak bagi ingat. Okay, so cukup untuk hari ni. Cukuplah 48 minit sebab dia ada kelas lepas ni eh. So akan nak sambung sikit. Okay, tak apa. So hari ni pun memang cuti pun sepatutnya kan. Okay, boleh tak trigo ni? InsyaAllah cikgu. Boleh. Okay, cuba buat dulu. Nanti minggu depan baru kita akan pergi ni lah. So nanti kita akan cover lagi. Cikgu terangkan sikit lah apa kita akan cover lepas ni. Ini dua method yang sangat penting dalam topik integration, substitution dan juga integration by parts. Lepas tu kita akan cover integration by partial fraction. Partial fraction topik 6 sesi lepas eh. So kita akan integrate yang ada partial fraction. Lepas tu definite ni maksudnya kalau kita masukkan nilai je awak start daripada ni awak akan nampak dekat boundary ada value. Selama ni kan tak ada apa? Tak ada value kan. Okay, lepas tu kita akan belajar area and volume. Lepas tu habis lah. Area, lepas tu volume. Okay, itu sahaja untuk integration. Okay, so cukup untuk hari ni. Banyak awak ada kelas lain kan? So ada masa lagi sikit sebelum kelas seterusnya. Boleh buatlah tadi yang cikgu tinggalkan tadi. Awak boleh buat latihan dulu. Okay kelas, tu je untuk hari ni. Thank you kelas. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okay, sama. Terima kasih cikgu. Sama.